Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Mus, saya ingin kongsikan kepada anda semua 7 perkara yang tidak membatalkan puasa di bulan Ramadan. Yang pertama, makan dan minum kerana lupa ataupun keliru. Yang kedua, menampal atau mencabut gigi. Yang ketiga, berkumur dan istinsyak. Yang keempat, berbekam. Yang kelima, sah puasa memborus gigi ataupun bersiwak. Yang keenam, bersuntik. Dan yang ketujuh, penggunaan ubat mata. Jadi jom kita terus bersemangat dan kita wujudkan performan yang terbaik pada Ramadan kali ini. Sekarang itu saja perkongsian daripada Murtadha TV. Assalamualaikum.